Guys, welcome back to my channel. Okay, kali ni motor kali ni lain sikit. Okay, nama dia adalah Italjet Dragster 125cc dengan 200cc. So sekarang ni aku akan tunjuk kat korang lah. Kita dekat showroom tu sekarang. Okay guys, so this one is Italjet Dragster 125 to 200cc. Lepas ni aku akan set dengan Atip. So ini first time aku baru nak duduk dulu kat motor ni. Baru nak start. So kita tengok rupa dia. Tabak rupa semua nanti aku nak try first try impression dahulu. So kunci dia tengok Oh, meter dia kecil like that. Okay. Memang agak pelik sikit view kali ni. Bukan pelik sebenarnya dia adalah rare. So kita tengok cara membawakan dia. So dia 125cc. Oh, okay. At first agak awkward sikit. Alamak, dah nak hujan. Okay, boleh tahan lah. Handling dia cakap, bila korang nak bawa ni, korang kena macam move with the body. Sebab dia macam feeling superbike sikit lah kan. Kalau korang tengok mono tu, dia tak ada fork tau. Dia mono. Mono depan, belakang pun mono juga. Oh, at first aku macam cuak agak. Nervous sikit. Tapi okay lah so far. Ni cockpit dia tengok Italjet guys. All of this component that you see, semuanya datang dari Itali sendiri. Tak ada part-part yang diorang main masuk je. Okay, so kalau untuk turning kan, dia rasa agak keras kalau korang tengah stop tu. Sebab tadi Mr. Nick pun ada bagi tahu. Tu nampak tu. Tu, Atip. Mr. Nick pun ada bagi tahu dia punya depan tu agak rigid sikit. Yalah, macam aku cakap tadi, dia tak ada fork tau. Depan tu mono. So macam memang aku pun macam tak percaya. Macam macam mana pula tak ada fork? Habis macam mana suspension dia? Itulah dia. Okay guys, dah nak hujan. So lepas ni aku akan talk kat korang about this bike, about the spec inside the shop. Sebab sekarang nak hujan ni. Yang macam try laju sikit. Untuk emergency brake pun macam kau nampak memang lori pula. Aku tak pasal tadi jalan tu one way sebab baru first time datang sini. Mana tongkat dia? Aku tak tahu mana tongkat dia. Oh, tongkat dia kat sini. Boleh nampak lain macam. Jom lah. Last aku nak satu round je. Aku nak turun dulu, lepas tu dia double stand. Tengok guys, ni betul-betul first try impression ni. Tongkat pun cari lagi. Satu round. Aku suka dia punya dia punya lever punya guard ni. Macam style lah bagi aku. Wah, so ni 200cc punya. Oh, okay, rasa sikit power dia tu. Oh, smooth sikit dekat throttle dia tu. Sebab 125 tadi rasa macam agak berat sikit. Mungkin sebab power dia kecil lah. I think kita akan buat lagi satu round je sebab dah hujan dah pun. So sekarang tengah wet road kan ni. Boleh kata wet race wet test ride. Winter test. Aku macam tak percaya aku boleh dapat bawa back motor ni. Okay guys, so sebab kerana nak hujan, jom kita tengok kita talk about this bike dekat dalam kedai. Kita lebih detail dengan apa yang kita dapat dengan Mr. Nick. Oh, hujan dah tak boleh ni. Terlalu lebat ni. This is too much. Cannot. Oh, last spin. Emergency brake. Dah suruh kita pakai sini lah. Hujan pula guys. Apalah, rezeki tak apa. So kill switch dia dekat sini nampak tu. And then baru korang stop. Macam tu. Okay, so ni semua model yang dia ada macam yang korang tengok dekat aku punya intro tadi. Okay, dia menggunakan single cylinder 4-stroke 4-valve double overhead cam Tengok yang ni, design ni dia warna kuningnya, yang roll over. So this one ni 125cc punya.
variant yang berwarna kuning. Tengok harga dia dekat situ. Nanti aku akan cerita lagi. Kalau tengok korang boleh nampak tak dia punya mono kat situ. Maksudnya dia tak ada fork tau dekat bahagian depan, dia hanya menggunakan mono sahaja. Okay, kat sini ada button dia. Button ni kalau korang push dekat, sekejap, kalau merah tu dia keluar, maksudnya dia dah boleh start. So just kena tekan button kuning tu, dan dia akan start lah nanti. Belakang tu pun kalau aku perasan ada mono juga. See, this one dia punya radiator fan dia, kipas dia ada kiri dan kanan. This one yang belah kanan, this one yang belah kiri punya. Okay, nampak tu dia buka kiri kanan. So aku tak sure boleh rasa ke tak dekat bahagian kaki tu. Okay, lepas tu kat situ kau boleh nampak dia punya penutup tank. Maksudnya dia punya tank dekat situ sahaja, berkapasitikan 9 liter tau, 9 liter. So fork pula, mono bahagian depan ni, dan belakang dia gunakan Bosch punya jenama. Nampak tak bahagian depan ni, dia tak ada macam mana, tak ada fork tau. Dia gunakan ISS macam kereta tau. So dia ada satu je turun bawah. Lepas tu belah sini kau nampak ada swing arm pula. Nampak? Dia swing arm depan belakang. Tu masa bila kita kawal tu dia rasa agak rigid sikit tau. Dia macam berat sikit. Feeling dia tu lain. Feeling dia tu lain. Seat ni kau boleh tengok gila empuk gila lah. Bagi aku nice sebab belakang ni memang nampak macam kecil tirus je. Tapi bila duduk okey je, selesa je. Ni foot pack dia. Kalau untuk penumpang bahagian belakang memang lembut gila. Memang tak tahu dia guna foam ataupun gel, tapi memang lembut. Sedap lah, selesa lah. Yang pad belakang ni aku suka sebab dia bila kau sandar tu, dia sedap je. Okay, so yang ni kau nampak ni warna kuning ni, dia adalah Italjet Dragster 200. Nampak memang similar sebab memang similar. Dia punya dimension dari segi body dia, panjang lebar dia, seat height dia semua sama, kecuali dia punya cubic capacity sahaja. So yang this one ni Italjet 200, dia 184cc. Malah yang Italjet Dragster 125 dia 124cc sahaja. Ikut top speed yang dia cakap, yang ni boleh pergi 90 something. And then yang Italjet 200 boleh pergi 108 dia kata. Tapi itu yang diorang testing dalam kertas, belum lagi on the road ke apa ke. Aku sebenarnya tak sure nak tengok angle mana satu, sebab setiap angle ada je benda yang nak ditengok. Faham tak? Apa nak cakap pasal dia punya apa. So yang korang tengok Italjet Dragster 200 tu, dia punya horsepower adalah 17 pada 8000 rpm dan dapat 15.5 Nm top pada 7750 rpm. And then manakala yang 125 ni pula dapat 12 horsepower pada 9500 rpm dan 10.5 Nm top pada 7750 rpm. Tak tahu kalau daripada segi bawah rasa macam yang 125 ni lagi berat sikit. Yang 200 ni rasa macam smooth je, mungkin sebab power dia lebih sikit. Kita tengok dia punya tayar dia Angel Scooter by Pirelli, saiz depan 120/70, rim 12, dan manakala belakang 140/60, rim 13. Tengok besar belakang tu. Okey, tengok ni pattern dia. So design ni agak popular juga pada pengguna-pengguna macam NVS, NMAX, banyak guna Angel Scooter ni. Nice. Boleh tengok tu 140/60, rim 13. Terang-terang dekat situ Angel Scooter. By the way, nak tunjuk kat korang, this one nampak ni yang macam screen ni, ini adalah ECU dia kat sini je ECU dia.
Okay, jom kita tengok dia punya variant color pula. So macam aku cakap tadi, this one is anthracite yellow. Yang paling menyerlah tapi dia agak cool sikit lah. So macam black and yellow. Dia punya hitam ni matte finish. Cuma yang dia punya kuning dia gloss. Nampak? Dengan frame-frame dia berwarna kuning. And then the next one, this one, apa nama dia anthracite white red. Macam ala-ala Ducati sikit. Nampak? Ada 3 color. Merah, putih and then hijau garang. Yang ni bagi aku paling garang. Dia hitam dengan merah, black red. Hitam tu pun matte finish juga. And then frame dia warna merah. So dia 2 color punya combination memang nice. Ni halus je, matte finish. Dia tak gloss, tak kilat. Okay, kita try tengok naik cockpit view dia macam mana. So once korang naik, aku rasa bila duduk atas ni pun dah rasa macam agak eksklusif. Nampak mono kat depan tu, nice lah. Lepas tu macam ni lah rupa dia. Macam kalau aku on board tadi tak adalah sangat. So macam ni. Yang button ni semua ada function dia masing-masing. Ada hazard apa semua. This one untuk lubang apa tu, coolant tau sebenarnya. Kena kunci kat bawah tu. Harga kamu tengok yang 125 starting dia 31586, nampak tu. And then 200cc dia starting dia 37029. Aku tu korang agak terkejut, tapi korang kena tahu barang-barang yang dia guna ni semua directly from Italy. So dia bukannya made in Malaysia ke apa, dia memang pemasangan kat sini, barang datang dari Italy sendiri. So and then yang aku tahu kalau kat Singapura pun dalam ringgit Malaysia 40,000. Kalau dekat Europe punya pound tu dia kalau convert balik jadi 37,000 something juga, sama je dengan Malaysia. So Malaysia dah cut cost dekat CKD tu, dekat pemasangan. Sebab dia barang still semua dari Italy. Korang boleh tengok. Lepas tu dia punya brake apa semua tu dengan Brembo bagai. Wush, gila-gila bagi aku, quality dia memang tip top. It's a very basic one lah. So you akan dapat dia punya mileage, Ada speedo, jam, top speed, minyak okay. And then ABS function, light and also engine light, and then front temperature semua. So simple one lah, tak perlu Basic, very straightforward. And then kalau nak adjust hour ataupun nak adjust strip A to auto, semua ada. Very simple, very basic but complete. Yeah. On this bike 125 dengan 200cc sama saja. It comes with 2 tahun manufactured warranty ataupun 20,000 km comes first lah. Comes first. Yes. Dia punya service punya interval. Service interval kalau kita ikut buku, dia akan bagi inform first service is at 1000 meter. Intervally is every 5000. Detail minyak kalau dekat kita punya showroom here, this bike dia pakai 950 kilometers. 950. One bottle lah. Need one bottle only lah. 950 liters untuk buat sama. Cuma beza dia filter, oil filter. Yes. So the oil filter for your kalau you tukar baru 950 kilometer. Kalau let's say reuse balik the oil filter, then you just use about 900 milliliter saja. Oil filter, I believe dia punya oil filter agak sikit mahal lah. Say about 60 to 70 estimated lah kan. 2 kali tukar? Yes. Oh, yalah, dia boleh jauh.
ada some owner dia pakai 3,000 pun. Very recommended kalau 3,000. This one boleh buka je. Boleh buka. Ni. Okay, so ini untuk refill coolant dia lah. Coolant every 10,000. Normally it's under 10, but kita akan check jugalah. Every time service, our mechanic will check. Selalu kalau customer bawa motor ke sini service, we have a checklist untuk customer acknowledge before we start doing the service. Kilometers, 15,000 kilometers and above kan. Bertinggal. But always we will check, and then we will advise owners kalau perlu tukar ataupun for your next service masih boleh tahan lagi for your next service, we will let customer. But bear with us dulu lah. Sebab motor masih baru, we will try and bring in more accessories. Steering. Oh, kat situ lah. Itulah belok dia guys. Yes, this one here. Ni untuk pemegang, and then this Swingam one dia. here lah. Ada. Ush. Okay guys, aku nak tunjuk kat korang macam mana kedudukan dia kalau korang duduk. Okay. Sebenarnya aku tak sure korang nak langkah ke ataupun masuk ke tengah ni. Dia skuter. Okay, so macam ni lah korang nampak. Macam ni. So belakang ni memang function gila. Korang punya tu, macam aku cakap tadi kan. Sedap lah, rasa macam dia tak ke belakang sangat badan kau, dia tahan. Kalau korang berminat, korang boleh contact Mr. Nick Thank you dekat dia dulu sebab dia bagi kita orang peluang untuk test ride kejap lah. And then dapat bawa korang juga. So, location kedai ni dekat Shah Alam. Apa-apa korang boleh datang sini dan cari Mr. Nick Italjet. Okay, so itu saja untuk video kali ni. Macam korang nampak, satu tu 125, satu lagi 200cc. Dua-dua design sama, yang beza hanyalah power dia, cubic capacity sahaja. So korang decide korang nak mana satu. Dari segi pricing aku dah bagi tahu tadi. So itu saja. Don't forget, every day we learn something new. See you guys in the next video. Ciao.